hukum menggunakan stiker muka orang lain tanpa kebenaran, hukum dia boleh tak boleh? Tak boleh. Mana boleh? Pergi ambil gambar Tok Imam, buat stiker, tulis pula kat situ Tok Imam pula tengah menguap, kita pun tangkap, buat stiker, mengantuklah hari ni, bagi dekat masjid-masjid semua. Apa hukum dia? Boleh tak? Tak boleh. Berdosa, mengaibkan. Tak boleh. Lagi-lagi stiker yang hari ni tak menutup aurat, macam ni gambar perempuan dan sebagainya, boleh tak? Tak boleh. Kita duk pergi bagi kat orang, orang tu pula dia add, jadikan stiker dia, dia pergi hantar, berkongsi stiker, dia disebut multi-level dosa. Bukan multi-level marketing kan, multi-level dosa. Dosa akan berterusan. Kena ingat dulu.